Saya bangkit pada hari ini bukan sekadar untuk memberi pandangan. Tetapi untuk menyuarakan kebimbangan yang mendalam bahawa negara ini sedang berdepan satu bentuk serangan ekonomi yang belum pernah kita hadapi dalam dekad ini. Tetapi malangnya, tindak balas kerajaan seolah-olah masih dalam zon selesa. Bukan dalam mod kesiapsiagaan perang. Tan Sri yang dipertua, apabila Presiden Trump umum tarif timbal setinggi 24% ke atas ekspor kita dan hanya diberi penangguhan 90 hari. Itu bukan sekadar statistik perdagangan. Ini itu adalah pengisytiharan perang ekonomi secara terang-terangan. Negara-negara seperti Singapura dan Jepun tidak berlengah. Mereka menggandakan pelaburan strategik, membentuk pelan kecemasan ekonomi dan mempercepat pelaksanaan dasar lindung nilai ekonomi mereka. Tapi di Malaysia, tiada satu pun tadi dalam ucapan Yang Mulia Muhammad Tambun menyebut ini sebagai krisis nasional. Tiada amaran, tiada kesedaran awam, tiada pengisytiharan darurat ekonomi. Sedangkan seluruh sistem ekspor kita, khususnya dalam sektor elektrik dan elektronik yang menyumbang 60% ekspor ke Amerika Syarikat, kini berada dalam kedudukan paling terdedah. Tansi ini betul. Ucapan yang Mak Muhammad Tambun tadi lebih menumpukan kepada angka-angka lama. Statistik 2024 yang sudah tidak lagi relevan dalam realiti pasca tarif Trump. Kita perlukan fokus, bukan nostalgia. Kita perlukan resilience building, bukan sekadar menyebut ekonomi domestik kita kukuh. Saya ingin bertanya mana pelan mitigasi khusus bagi sektor yang terjejas? Apakah bantuan yang akan disalurkan kepada pemain industri? Di manakah insentif untuk mengalihkan pasaran ekspor ke wilayah alternatif yang agresif? Tansir Bintua, kenapa kerajaan lambat bertindak? Trump naik bukan kejutan. Sejak November lagi bila Trump menang, semua orang tahu Trump akan kembalikan dasar America First. Ramai pakar ekonomi dah menjangkakan dasar pelindungan yang akan beliau lakukan pada kali ini. Dulu pun penggal pertama dah buat kenaikan tarif 20% ke atas solar, aluminium dan keluli. Presiden Biden pun teruskan. Tapi kerajaan pimpinan Tambun sibuk jalan sana sini. Sibuk pergi beraya ketika AS kenakan tarif ke atas Mexico, Kanada, ke China. Apakah tindakan kerajaan ketika itu? Diam seribu bahasa. Baru kita panik bila Malaysia dikenakan 24%. Kerajaan pimpinan yang amat bomat tambun hanya bertindak reaktif, bukan proaktif. Kenapa kerajaan lalai selama ini? Ya? Jangan kita lupa tahun 97 dulu Menteri Kewangan ketika itu tidak berbuat apa-apa dalam tempoh yang lama. Beliau hanya jadi pak turut kepada IMF yang menyebabkan inflasi dan kadar pengangguran naik mendadak. Allah Ya Ram Daim terpaksa dipanggil selamatkan negara oleh Yang Amat Menteri ketika itu. Ini fakta dan sudah banyak ditulis secara ilmiah oleh pakar-pakar dalam dan luar negara. Pakar ekonomi dalam dua negara sudah ramal kesan perang dagang IMF World Bank telah buat unjuran ekonomi akan berkembang dengan lebih perlahan tapi kerajaan sibuk menyanyi lagu tunggu sekejap dan retorik Malaysia Madani sambil mengabaikan amaran. Kesan perang dagang ke atas Malaysia amat serius. Amerika dan China adalah rakan dagang terbesar kita. Mereka itu tulang belakang ekonomi kita. Tapi bila Amerika dan China sakit kita kebas. Kita akan alami kerugian dalam jangka pendek jika perang dagang ini berterusan. Kita negara pengeksport, maka apabila pasaran luar lemah, kita akan terkesan. Sehingga kini tidak ada satu pun polisi yang dibuat oleh Yang Amat Muhammad Tambun untuk kita hadapi ribut yang akan melanda. Tiada pelan, tiada strategi yang hanya jalan sana sini cari publicity. Apa yang betul kita lakukan Apakah pilihan kita? Kita ada pilihan, Tan Sri yang dipertua. Saya huraikan dulu apa yang tak patut kita buat. Pertama, kita tak boleh lawan dengan naikkan tarif. Kita negara kecil, pasaran kita adalah global, tak boleh lawan dengan sesiapa. Jadi tindakan MITI betul lah. No reaction retaliation dengan izin. Bagus, saya puji. Ya. Tapi yang kedua, saya nak tegur sikit lah Menteri MITI. Jangan korbankan kedaulatan negara dan daya saing negara. Kenyataan yang MITI buat baru-baru ini membimbangkan. Seperti mana yang dilaporkan. Seolah kita mahu memujuk Amerika dengan mengorbankan perolehan kerajaan. Melonggarkan sektor halal. Bertolak ansur dalam agenda Bumi Putera. Ini yang dikatakan non-tarif barriers itu. Ini pengkhianatan dan jual maruah bangsa kalau dibuat. Ajidah punya putra sudah dianak tirikan dan diabaikan ketika ini. Sekarang nak ratah lagi. Langkah ini akan merugikan negara. Terutamanya orang Melayu. Jangan kita longgarkan dasar ini supaya hanya manfaat kepada satu negara luar saja. Terdapat laporan juga yang kerajaan akan beli aset dari Amerika Syarikat untuk kurangkan defisit perdagangan. Seperti aset pertahanan keselamatan dan perolehan oleh GLC Petronas KTMB MHB di bawah MOF betul ke ini kalau betul perlu dijelaskan tadi yang Muhammad Tambun kata banyak butiran di bawah NDA tak boleh dijelaskan jadi apa yang boleh masyarakat dan PMKS tahu rundingan-rundingan ini kalau semuanya kita simpan yang kedua sikit silakan nak kedua. sambung yang tadi uh, ingatan kepada Kerajaan itu sebab uh, ada nota-nota di sebelah sana uh, di, di sebelah Washington DC yang membayangkan bahawa dalam rundingan-rundingan ini ia ada kemungkinan melibatkan uh, the US dengan izin the US might compel countries to make changes in their tariffs and regimes related to government procurement, digital economy, subsidies. IPR protection dan sebagainya for promoting the US interest. Saya rasa uh, kalau diizinkan uh, saya nak cadangkan itu disambung dalam uh, kupasan yang Muhammad macam tadi. Terima kasih Encik Muhammad Indra Makota, masukkan ucapan beliau dalam ucapan saya. Jadi apa yang perlu kita buat tentang sini betul? Pertama, hentikan hasrat naikkan SST Mei ini. Hentikan dulu. Kedua, harga minyak global jatuh 25% sejak Januari dan 20% sejak April yang pertama. Tapi kerajaan nak teruskan hapus subsidi minyak. Ini bukan masa yang sesuai. Tangguhkan dulu penghapusan subsidi minyak hingga krisis ini selesai. Dengan menunda kenaikan penghapusan subsidi petrol, kita boleh memberi ruang bernafas kepada industri dan pengguna yang sedang bergelut. Ketiga, lupakan dulu pengurangan defisit fiskal. Ini bukan masa untuk potong perbelanjaan. Tapi kena ada suntikan. Terutamanya ke dalam sektor berimpak tinggi. Yang mempunyai high economic multiplier. Terutama kepada kontrak kecil di seluruh negara. Jadi saya dengar apa yang Imam Tamu cakap. Saya puji dan sokong. Bukan kita bangkang semata-mata. Tapi jangan tak sop dengan defisit. Jangan dengar sangat penasihat barat. Keempat. Insentif kepada pengekspor juga harus ditambah baik dan diperluas. Saya dengar tadi bertambun, baik saya sokong dan saya setuju. Hai sekali. Tuan di Saya harap bila kita berdepan dengan suasana yang tidak menentu ini, mindset rakyat perlulah diberi penerangan yang jujur tentang krisis. As I said just now, not a single word called crisis was mentioned by the Prime Minister. Ini satu perkara yang tidak baik kerana apa? Kerana kita seolah-olah mengendah rendahkan situasi yang bakal berlaku, mudarat yang besar yang bakal berlaku. Dan atas itu juga saya merayulah pada pihak kerajaan dan kerajaan negeri Sarawak. Capai kata sepakat rundingan win-win untuk kes Petros dan Petronas. Kita perlukan kestabilan ekonomi, kestabilan politik. Pada masa yang sama juga nasihat saya pada kerajaan. Jangan masuk campur lantikan hakim yang kamu sendiri perjuangkan reformasi baru-baru ini. Kerana apa? Dikhawatiri pelabur-pelabur asing akan rasa syak dan wasangka ke atas keutuhan governance kita pada hari ini. Jadi kalau kita berupaya menjaga semua ini, saya yakin kita semua mampu mendempani apa saja cabaran termasuk perang dagang yang Trump lancarkan pada kali ini. Sekian, terima kasih Tuan Ibu